Kenapa kamu bagiin lagi, Sabri? Oke, kamu ada, sebelum kita pergi ke soalan yang seterusnya nih, yang agak mendebarkan, hati yang hidup mampu menghidupkan hati-hati yang lain. Kalau dia yakin kalau dia tidak dibagi di dunia ni, semua tu Allah sudah sediakan di akhirat. Kalau kita di dalam keadaan yang lemah tu, kita yakin lemah itu adalah sementara. Pastikan kepalanya tuh di sebelah kiri. Mana boleh bang? Dia tipu kami, jadi kami tipulah dia balik. Contoh yang betul sebenarnya. Kenapa ketawa? Dan kita kena tetap utamakan mak kita. Itu sebenarnya pula. Mama kita, yang mama kita. Kenapa kamu bagiin lagi, Sabri? Assalamualaikum Sabri. Oke, kamu ada, sebelum kita pergi ke soalan yang seterusnya nih, yang agak mendebarkan bagi abang sendiri pun, walaupun sudah abang jawab dengan cantik pada live yang tidak tersave tu, tapi abang bagi peluang lagi sekali. Kamu ada mau tambah lagi? Tidak sudah. Tidak sudah kan? Jangan ditambah 2 jam nanti. Jadi berbalik pada abang juga, itulah hati yang mati, hati yang hidup, hati yang mati aku sebutnya. Hati yang hidup mampu menghidupkan hati-hati yang lain. Selagi mana kau jujur dalam hidupmu, bila kau jujur, kau ikut apa yang Allah suruh dan sebagainya, Allah akan sayang dengan kau dan Allah akan bagi dengan apa yang kau mau. Mungkin orang-orang yang beriman nih, yang jiwa-jiwa aman nih, dia akan ada satu fasa di mana kalau dia minta banyak-banyak dengan Allah, tapi Allah tidak bagi, dia tetap bertenang juga. Sebab apa? Kalau dia yakin kalau dia tidak dibagi di dunia ni, semua tu Allah sudah sediakan di akhirat. Semua tu Allah sudah hadiahkan di syurga. Benda tu sudah bersusun di syurga. Tampar aman di syurga. Sebab apa? Sebab dia yakin dunia ni, sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jumpa dengan Abdullah bin Umar, dia sentuh bahu. Dia kata Nabi Muhammad ni bersabda, dia kata, jadilah kamu seperti orang asing di sini, yaitu seorang musafir yang bermusafir, yang singgah daripada perjalanan. Maksudnya orang yang singgah, orang yang asing. Jadi kau akan buat yang terbaik. Sebab kita tahu dunia ni sifatnya sementara. Jadi kalau sementara, semua cerita akan jadi sementara. Sedihnya pun akan sementara. Jangan. Sedihnya akan sementara, gembiranya pun akan sementara. Which means kalau kita sedih, kalau kita aku sudah bergegar sudah. Kalau kita di dalam keadaan yang lemah tu, kita yakin lemah itu adalah sementara. Sebab apa? Selepas ni Allah akan hadiahkan kekuatan pun sementara juga. Jadi kita cuba untuk menikmati lah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maksudnya dalam susah tu kau pun senang, dalam senang pun kau akan senang. Kenapa abang cakap dalam susah tu kau senang? Sebab takut-takut nanti waktu kau senang, waktu kau susah tu kau cuba senang. Sebab rata-rata orang di dunia ni, asal dia bermasalah aja, dia terus akan marah. Dia macam kalau waktu orang susah bah, kalau dia terlampau macam dia tidak menghargai waktu dia susah kan. Bila dia susah, contoh dia bergaduh ke apa semua kan, semua benda akan terungkit. Itu yang kita tak mau. Jadi kita cubalah belajar, asalkan kita susah, kita terus cari kebahagiaan dalam susah tu. Bukannya macam, aku tiada duit. Oh, sale ku tak laku. Oh, aku punya design kena reject siap. Tidak, kita terus cepat-cepat bersyukur dengan apa yang ada tu. Sebab takut-takut kalau kita terbawa emosi waktu kita susah, kita akan ungkit semua benda, kita jadi orang yang tak bersyukur, maka kita akan jauh daripada Allah. Oh, aku tambah juga. Tambah juga. Nampak kan? Kasar. Jadi kita Assalamualaikum Satriani. Terus Jadi kita pergi kepada soalan yang kedua dan tepat juga Satriani masuk. Sat, kalau kau ada pandangan kau bagi tahu je, biarpun kau malu untuk bagi pandangan. Kita akan pergi kepada soalan yang kedua. Isu ini datangnya daripada sahabat abang yang abang kenal masa abang dari sekolah menengah lagi, iaitu Farhana. Jadi Farhana tu tanya masa live yang terpadam tu ya. Live yang terpadam tu dia tanya soalan, kawan dia menghadapi situasi di mana dia tidak ngam dengan ibu dia ataupun orang tua dia, dan dia khususkan adalah ibu. Dan si anak ini dia berusaha untuk buat baik dengan ibu tersebut, tapi tetap juga macam tak ngam. Jadi macam mana tu? Dan kalau pandangan daripada abang sendiri, abang selaku orang yang berhadapan benda ni, ini boleh diumumkan, iaitu boleh apply in all types of relation, bukan sekadar ibu. Tapi kalau kita berbalik kepada macam
macam isu ndak ngam, isu bermasalah, isu diuji dan sebagainya, abang suka bawa dengan kefahaman ataupun ilmu yang abang dapat daripada Tadabbur Center, iaitu cakap dalam surah Mumtahana, surah yang ke-60 ayat yang ke-7, yang di mana setiap daripada kita ni mesti akan ada berhadapan dengan situasi. Kawan yang tanya tu ada dengan Farhana sekarang. Nduk. Apa tu visual apa tu? Send visual hug apa? Visual hug. Far, peluk dia kuat-kuat Far. Kami cuma macam sama-sama bantu ya untuk sekarang ni. Pastikan kepalanya tuh di sebelah kiri. Karena psikologi kata kalau kita mau lunakkan hati orang tuh lekatkan dia di sebelah kiri. Sebab sebelah kiri tuh dekat dengan hati. Sebab tuh kalau suami istri posisinya tuh di sebelah kiri itu bini. Supaya bini tuh senang dekat dengan hati. Dan berbalik kepada cerita surah Mumtahana, takut dia emosi kan. Aku nak mau berair mata. Biarpun aku dapat rasa live ni akan berair mata, tapi aku cuba untuk kawal ya. Surah Mumtahana ayat ke-7 bercerita tentang, dalam intisari ayat tu adalah bercerita tentang Allah memang hadirkan musuh ke setiap hambanya. Setiap manusia ni akan berhadapan dengan musuh. Tapi apa kerja yang Allah suruh kita buat bila kita berhadapan dengan musuh? Musuh ni kita boleh jadikan dia macam padam musuh tu letak jadi tempat kosong. Musuh, masalah, ujian, kurang itu, kurang ini, semua kita letak di situ. Tapi apa yang kita perlu berhadapan dengan musuh, susah, apa tu, masalah, ujian tu, azab, apa yang kita perlu buat, tindakan yang Allah suruh buat, tindakan ataupun arahan daripada Allah yang kita perlu buat adalah satu, buat baik. Buat baik. Contoh kau ada musuh, ada orang tak suka dengan kau, apa yang perlu kau buat? Kau buat baik juga. Kau jangan mengharap macam yang, mana boleh bang, dia tipu kami, jadi kami tipulah dia balik. Contoh yang betul sebenarnya. Kenapa ketawa? Kita buat baik juga. Sebab bila kau buat apa yang Allah suruh, iaitu kau buat baik juga dengan orang tu, walaupun dia bermasalah dengan kau, Allah janjikan lagi, Allah akan janjikan dengan satu perkara, iaitu musuh itu akan lembut hati. Ini musuh lah. Musuh ni maksud musuh kita. Jadi kalau musuh lembut hati, kalau masalah akan selesai, kalau ujian kita akan redha, kalau azab kita akan macam lapangkan dada dengan setiap benda tu. Okay, itu pandangan abang lah. Jadi benda tu cuba apply dalam keadaan situasi. Duh, Assalamualaikum Kak Ji. Ngam juga aku masuk. So itu sangat bertepatan ataupun sangat kena dengan kita, dan cuba dekatkan dengan isu masing-masing. Mungkin 6 orang yang bersiaran langsung sekarang ni, ada sekarang ni isu dengan mamak dia, ada pula isu dengan kawan dia, ada isu pula dengan isteri dia, ada pula isu dengan bapa dia dan sebagainya lah. Ada pula isu dengan sahabat, macam itulah. Jadi kita ada penonton, penonton setia untuk mendengar kami punya ni. So, siapa dulu? Siapa dulu? Apa soalan dia? Tadi aku dengar penjelasannya. Memanglah abang sudah jelaskan bagian abang. So kita akan mendengar apa tu pandangan, pendapat, pengalaman daripada Ini kan Duk dan juga Duk. Kenapa Duk? Kenapa pandanganmu dengan ibu yang tidak bangam dengan kita? Waduh, janganlah. Abang ingat ayatmu jangan cakap jangan pikirkan apa emosi, tapi pikirlah apa ayatmu yang terakhir yang abang tak dapat save tu? Tidaklah. Apapun dalam semua situasi kan, kita kena tetap utamakan mak kita. Sebenarnya nak pula mama kita, ya mama kita. Sebab kenapa? Macam mana sekalipun mama ni insan yang perlu kita muliakan. Dia salah, dia benar, dia ni insan yang bukan perlu, wajib untuk kita muliakan. Sekurang-kurangnya kalau kita tidak sama pendapat, kita samakan perasaan. Maksudnya kita kasih tenang dia. Kalau kita tidak dapat menangkan keputusan dia, kita menangkan perasaannya. Bagaimana dengan tidak kasih sedih, tidak tunjuk muka kan. Kita biasa nih anak-anak jajal-jajal, atau istilah dia apa, pandai sedikit-sedikit kurang ajar kan. So anak-anak maklum lah, bila berada dalam dunia ni macam-macam sudah keinginan kan, macam-macam sudah keinginan. Jadi bila kita bercakap dengan mak kita, mama kita, mama saya guna istilah mama lah. Bila kita berdepan dengan mama kita, bila kita macam, saya ambil satu contoh yang situasi yang real lah kan. Kita ke program kan. Bila kita ke program,
mama tidak benarkan. Kenapa? Atas sebab apa? Bila dia bagi pendapat yang bertentangan dengan keinginan kita, bukan bermaksud dia itu salah. Nah, sebab kenapa? Dia bagi pendapat yang benar berdasarkan situasi yang dia faham. Yes. Dan kita bagi kita punya pendapat yang benar berdasarkan situasi kita yang faham. Sebab itu bukan bermaksud bila kita dalam situasi begini, bukan bermaksud yang dalam situasi ini ada salah, ada benar. Boleh jadi dalam situasi ini dua-dua benar. Ya. Cuma pandangan di sudut pandangannya itu jauh berbeza. Jadi tugas kitanya tuh kalau boleh kita lahirkan win-win situation di antara dua. Walaupun yalah, selagi kita boleh utamakan mak kita, mama kita. Tidak, aku terbiasa guna perkataan mak sebab kalau dalam puisi bila kita cakap mak ni maksudnya dia bahasa yang kita dalamkan, tujukan. Kalau kita cakap ibu, bahasa yang kita mau lembutkan. Kalau mama ni bahasa Sabahan lah. Jadi di mana saya tadi itu? Anak ini untuk jaga hati maknya. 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 Mamanya. Mama. Kau cakap bahasa Melayu je lah. Kena lagi kita sudah buat baik tapi tetap juga dilayan dengan buruk. Dan Ridho dari tadi nak munculkan muka. Tapi saya bersyukur sebab saya masih ada ibu bapa. Jeng jeng jeng. Kau jangan main. Tak payahlah, Pak. Tapi saya bersyukur, ya lah, syukurlah, kena ada syukur.